Hanya 12 daripada 1,007 majikan yang menggaji pekerja asing di Cameron Highland membuat permohonan perakuan penginapan mengikut Akta Standard Minimum Perumahan, Penginapan dan Kemudahan Pekerja 1960-Akta 446. Pengarah Jabatan Tenaga Kerja JTK Perak, Muhammad Fauzi Abdul Ghani berkata hasil semakan pihaknya mendapati semua majikan itu menyediakan penginapan kepada 6,912 pekerja asing di sekitar kawasan Tanah Tinggi itu. Menurutnya jumlah itu menunjukkan kesedaran majikan untuk menyediakan kemudahan penginapan yang lengkap dan selesa untuk pekerja masih rendah. Beliau berkata demikian selepas melakukan operasi di sebuah pusat pengumpulan sayuran di Blue Valley, Cameron Highlands pada Isnin. Muhammad Fauzi berkata kegagalan majikan memohon perakuan itu melanggar Akta 446 dan mereka boleh dikenakan tindakan iaitu denda sehingga RM50,000 atau penjara setahun atau kedua-duanya sekali jika disabitkan kesalahan. Patutnya mereka perlu ada perakuan penginapan daripada Jabatan Tenaga Kerja Semenanjung Malaysia. Bila tak ada perakuan, syarikat boleh dikenakan compound lah sehingga RM50,000 ataupun penjara satu tahun ataupun kedua-duanya sekali. Dan apabila kita tadi tuan-tuan pun melawat asrama tu, kita tengok asrama itu memang yang pertama memang persekitaran dia memang tidak kondusif untuk didiami.